Hi guys. Hey, what's up? Okay guys, nak tanya, you guys dah beli barang raya belum? Because raya dah nak dekat tau, and barang sale pun dah nak habis. Is it? I thought like raya is like until end of July. We still got a lot of time to buy stuff, right? Tak. John, tu tak betul bro. Yang kita celebrate sekarang ni Hari Raya Aidilfitri. Yang you mention tu Hari Raya Korban, Hari Raya Haji. Salah tu bro. Oh, is it? I thought like Hari Raya celebrated in a like a span of few months or something like that, right? I think you guys confused sekarang ni. Okay, sebenarnya kita ada celebrate dua Hari Raya. Yang pertama Hari Raya Aidilfitri, yang kedua Hari Raya Haji. Okay. Kalau macam tu, macam mana dengan Hari Raya Puasa? Tu bukan kira Hari Raya ke? Why so many Raya lah? Wow. That's actually a good question. But do you guys know what's the meaning of Aidilfitri first? Not really. Okay, don't worry guys. I'm gonna help you guys on this one. Okay, kita mulakan dulu dengan Hari Raya Aidilfitri. Hari Raya Aidilfitri dalam bahasa Arab bermaksud perayaan buka puasa. Ianya disambut pada 1 Syawal tahun Hijrah, iaitu dalam bulan yang ke-10 tau dalam kalender Islam. Hari Raya Aidilfitri juga dikenali sebagai Hari Raya Puasa, Hari Raya Fitrah atau Hari Lebaran. Hari Raya Aidilfitri merupakan perayaan yang dirayakan oleh umat Islam di seluruh dunia. Dan ia bagi menandakan berakhirlah sudah bulan Ramadan yang di mana umat Islam telah menjalani ibadat puasa selama sebulan. Okey, kita sentuh sedikit berkenaan bulan Ramadan. Let's dive in together. Ramadan dalam bahasa Arab bermaksud panas terik. Biasa digelar Ramadan Al-Mubarak. Mubarak bermaksud yang diberkati. And in English, blessing. Ia adalah bulan yang ke-9 dan bulan yang dianggap paling suci dalam kalender Islam. Seperti bulan Islam lain, bulan ini mempunyai 29 atau 30 hari. Dalam bulan ini, umat Islam diwajibkan berpuasa seperti yang termaktub di dalam Al-Quran yang bermaksud bulan Ramadan yang dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan perbezaan. Oleh itu, barang siapa antara kamu hadir di bulan itu, maka hendaklah dia berpuasa pada bulan itu. Surah Al-Baqarah ayat 185. Bulan Ramadan merupakan masa untuk umat Islam berfikir dan merenung diri sendiri, bersolat, membuat kebajikan dan meluangkan masa bersama keluarga serta sahabat handai. Jadi dengannya berpuasa, umat Islam mengharapkan mereka dapat meningkatkan lagi disiplin diri serta menjadi lebih pemurah kepada semua masyarakat. So now we know why it is so special. Sebab bulan Ramadan turunnya Al-Quran, iaitu kitab suci bagi umat Islam. Oh, faham? Tapi kenapa Hari Raya Haji juga dipanggil Hari Raya? Kenapa tak panggilnya Hari Haji? Kan lagi senang? Tak boleh panggil macam tu. Okay, tak apa. Come, let me help you to understand this. As we all should know, Hari Raya Haji is also known as Hari Raya Korban. The official name is Hari Raya Aidil Adha. Alright, sekarang ni, I ada soalan cepu emas untuk korang berdua. Untuk soalan kita yang pertama, siapa yang raikan? Malaysia? Salah! Ia diraikan oleh seluruh umat Islam di serata dunia. Soalan yang kedua, bila ianya disambut? Esok? Bukan, ianya disambut pada hari yang ke-10, 11, 12 dan 13 bulan Zulhijjah pada setiap tahun. I have a question. Which month is the Zulhijjah month? Zulhijjah is the last month in the Islamic calendar, iaitu bulan yang ke-12. Okey, info tambahan. Ibadat haji dilakukan dalam bulan ini tau. Disebabkan itu, ianya juga dipanggil Hari Raya Haji. Okey, how about Hari Raya Korban? Kenapa dipanggil korban? Kerana ada kisah di sebalik itu, iaitu kisah pengorbanan Nabi Ibrahim AS dalam menunaikan perintah Allah SWT dan kesabaran anaknya Nabi Ismail AS dalam memenuhi perintah Allah SWT. It's a long story guys. Kalau nak ceritakan berkenaan peristiwa ini, kita kena buka topik baru tau. Okey, jom sambung. In this day, umat Islam mengadakan ibadah korban iaitu menyembelih binatang seperti lembu ataupun kambing. Selepas selesainya korban, 1/3 daripada daging korban akan diberikan kepada jiran tetangga, sahabat handai dan yang selebihnya akan dibahagikan dan diberikan kepada fakir miskin. So yeah guys, that's it. 3 bulan penting dalam Islam dan 2 perayaan yang terbesar bagi umat Islam. Oh, tak sangka 2 hari raya ni berlainan. You guys cakap pasal raya,
Oh my god, saya suka bubur lambuk dalam mangkuk besar dengan semua lauk yang berasaskan daging. Lagi-lagi kalau lembu tu dikorbankan pada hari yang sama. Sedap sangat. Bubur lambuk dari bulan puasa kan? And the sacrifice animal is from Hari Raya Haji, right? Oh, lain ya. Here we go again. Hey guys, thanks for watching. Hope you learned something today. And if your friends still don't know the difference between Hari Raya Aidilfitri and Hari Raya Idul Adha, please make sure that you guys share this video with them. That's all for now from us here at Shafi. We'll see you guys next week. And Selamat Hari Raya. Bye.